Paano? Bas na? Tipo. Tipo. Patko. Magamay na naman pa na. Tipu. Apa na? Ok round deh pindah. Ok round itu double jis korga dah tla. Baa betnaru, jodh malle. Ini enggak takam masarang betnaru. Atla, onle karakter lende. Wanda kat talent itu. Sisi kamu apa susun dor? Susun dor kat dalam tak kau diskun dek gula. Ah, kita lakukan apa? Kita lakukan apa yang? Ini dalam bilu bor dor kat dalam. Ada cikgu esok nak buat apa? Aha. Wanda? Bye. Bye. Tada. Tipu mana? Tipu dah ni. Jee, ano? Tipu. Gatik ano? Gatik ano? Gatik ano? Malah ano? Gatik ano? Dada. Dada. Bye. Gatik kanu, harjo, bana, ah, gatik harjo, harjo, bye daddy kanu, bye daddy, bye daddy.
దిగు. చాలు మళ్ళీ రేపు.